control the bow flank ataupun ke duduk atas. Control. Itulah macam taruh aku macam dapat dia tembak di mana ni aku tak dengar dah. Ah lah macam kadang orang kat tepi kau orang kat show me you can take ground. Hold the zone. Ah aku bubble. Hey, not also. Captured zone A. Enemy claim zone C. I need a doctor. Hello, doctor. This is spec tu. Itu baik-baik tu. Oi! What? Tepi belakang kau, belakang kau. Aku kena dengan bang piston. I don't know where. You gained the lead. Enemy claims zone B. Get the B. You captured zone B. Zone advantage is yours. Alah, benda dia tolak. Shoot tu. I tell you whatever you lose, you don't throw in our grenades. Ajar orang buka ni lot shack. Hey! Hey! Is this over? Zone B! Kawan tu Titan tu di mana? Zone B! Zone B! Serius camping away. Zone B lost. Ada kok. Yang budak mafia tu lagi main corner tu. Tolong. You captured zone B. You have advantage. Babi betul lah. Dua sniper kat atas tu lah. Lakar dia tu. Aku pergi. Kau, gua aku tampau kali. Dengan rank. Heavy, go.
Oi, bloody hell, we've got a compact. Zone B captured. You have zone advantage. 5 minutes remaining. Ya Allah. Panjang gila dia punya. Yalah, panjang gila. Oh, dia pakai crown tu. Zone B lost. Ya Allah. Kido, why? Mati juga kau. Oh. Ambil. Tak nampak baby tu ambil. Ambil je. Nampak tu ambil. Tak payah tunggu kita orang. Belum bakang ni. 3 minutes remaining. Someone tolong. Kau ajarlah. Siap kau main main spawn bakang ni. Uish, apa? Eh, jangan sini. Zone B lock. Tak mati? What? Captured zone B. You have advanced. You're pulling ahead. Keep it that way. Hey, Got 30 seconds. Mate kau, ha, mate kau.
Ambil kau, kau. Oi, gila. Ambil kau. Bring me your friends. I need more like you.